Pencerobohan bersenjata ke atas lahad Datu jelas bukti kedaulatan negara cuba dicemari pihak tidak bertanggungjawab. Ini kerana hak ke atas Sabah tidak boleh lagi dituntut mana-mana pihak kerana undang-undang adalah bukti kukuh Sabah milik Malaysia. Perjanjian penyertaan British dengan Persekutuan Tanah Melayu pada 9 Julai 1963 berlaku selepas Suruhanjaya Kobolt mendapati penduduk Borneo Utara mahu menyertai Malaysia. Bukti lain, Kesultanan Sulu tidak mempunyai hak untuk menuntut Sabah kerana keputusan dari Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ di Belanda memihak kepada Putrajaya apabila berlaku pertindihan tuntutan Pulau Sipadan dan Ligitan dengan Jakarta yang diputuskan pada tahun 2002. Dalam kes Pulau Ligitan dan Pulau Sipadan, Mahkamah Dunia telah memutuskan bahawa menurut 1878 protokol, ia tidak dipertikaikan bahawa Sultan Sulu telah melepaskan hak kedaulatannya ke atas semua milikannya kepada Sepanyol. Terdapat banyak perjanjian, antaranya perjanjian antara Kesultanan Sulu dan Sepanyol pada 19 April 1851 dan disahkan oleh protokol pada 22 Julai 1878 sebagai menjadi sebahagian dari jajahan Sepanyol. Kemudian British, Sepanyol dan Jerman telah menandatangani satu perjanjian menentukan sempadan masing-masing pada 7 Mac 1885 di mana Madrid melepaskan semua jajahannya di Borneo kepada London dan kemudiannya ditadbir syarikat Borneo Utara British SBUB. Di mana Sultan Sulu telah memberikan dan menyerahkan kesemua hak dan kuasanya atas seluruh tanah Pulau Borneo kepada mereka dan melalui komisyen bertarikh 22 Januari 1878 di mana Sultan Sulu telah melantik Baron von Overbeck sebagai Datuk Bendahara dan Raja Sanakan dan menyerahkan kesemua hak kesultanannya kepada Baron von Overbeck sebagai satu supreme ruler over the said dominions. Untuk membuat tuntutan ke atas sesuatu wilayah, terdapat satu prasyarat di bawah undang-undang antarabangsa iaitu satu entiti mesti mempunyai kedudukan. Kesultanan Sulu tidak mempunyai kedudukan tersebut kerana personaliti undang-undang antarabangsanya telah tidak lagi wujud pada tahun 1878. Jelas Sabah adalah sebahagian daripada Malaysia dan tidak boleh dituntut oleh mana-mana pihak. Dan sudah semestinya rakyat Sabah tidak mahu kedaulatan negara dan tanah tumpah darah mereka diganggu-gugat. Laporan Farhana Azwani Ismail untuk Berita RTM.